Andang. Tangan. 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 Ya. Tun. Kaki. Kaki. Kejelun. Perut. Perut. Betenun. Allahumma takli apa wa rahmati. Yo. Bismillah. Allahumma ini as'aluka min fadlik. Tapi ayo. Ayo. Sholatu ala waqtiha. Sholat itu harus tepat pada waktunya. Adu'a'u wal ibadah. Doa itu adalah ibadah. Jibril 2 Mikail 3 Israel 4 Israfil 5 Mungkar 6 Tangkir 7 Rakib 8 Sembilan. Malik. Sepuluh. Riban. Ridwan. Ayo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ayo. Wes lo, coba 1, 2, 3, 4, 11 langsung. Jam to? 2, 10. 13 10 14 15 16 17 18 19 20 jam clock terus buku lampu Yes. Ayo. Coklat. Brown. Merah muda. Pink. Merah. Red. Putih. White. Hitam. Black. Hijau. Kuning. Yellow. Biru. Blue. Abu-abu. Gray. Hijau. Green. Yo, coklat, asmarun, merah, marun, putih, abe yadun. Ayo, gelas, kubun, piring, sangun, nun, ember, dalwun. Andang. Tangan. Ya. Tun. Kaki. Kejelun. Perut. Betenun. Hand. Hidung. Nose. Pintar. Mata. Apple. Pisang. Banana. Jeruk. Urin. Sapi. Cow. Sapi. Cow.
Semut. Semut. N. Kucing. Kucing. Cat. Cat. Kucing. Kucing. Cat. Anjing. Anjing. Dog. Yeah. Wes. Sawo sabun. Anggur. Anggur. Minapun. Pepaya. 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 Singa. Singa. A. A. Aladun. Kambing. Kambing. Satun. Satun. Sapi. Sapi. Pepaya. Bakorun. Bakorun. Sapi. Bakorun. Onde. Selasa. Selasa. Tus. Day. Rabu. Rabu. Wed. Thursday. Kamis. Kamis. Thursday. Jumat. Jumat. Friday. Sabtu. Sabtu. Saturday. Minggu. Minggu. Kalimat. Kalimat. Toyiba. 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 Takbir. Takbir. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Satu kali ya wis lo. Takmit. Takmit. Allah. Alhamdulillah. Tasbih. Subhan Allah. Istighfar. Istighfar. Astaghfirullahaladzim. Betul. So tahlil. Tahlil. La. La ilaha illallah. Pinter. Solawat. Solawat. Allah. Allah. Uma. Uma. Soli ngala. Soli ngala. Mohamati. Ayamun. Ayamun. Senen. Senen. La inaini. La inaini. Selasa. Selasa. Lasa lasa un. Lasa lasa un. Rabu. Rabu. Rab Kamis. Kamis. Al-Komisun. Al-Komisun. Jumat. Jumat. Al-Jumatun. Al-Jumatul. Tun. Tun. Sabtu. Sabtu. As-Sabtun. As-Sabtun. Minggu. Minggu. A. La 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 akotun la dun la akotun la akotun. Wes satu. Sengkalanya mama apa? Satu. Satu. A. Al. Fateka. Al Fateka. Dua. Dua. Al Bakoro. Tiga. Tiga. Al Imron. Empat. Empat. Anissa. Anissa. Lima. Lima. Al-Maida. Enam. Enam. Al-Anam. Tujuh. Tujuh. Al-Arab. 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 Delapan. Delapan. Al. Sembilan. Sembilan. At-taubah. At-taubah. Sepuluh. Sepuluh. Yu. Yu. Yunus. Yunus. Bismillahirrahmanirrahim.
Wa mursoha Inna roba Hofu Rurahim Januari Februari Maret April Mei Juni Juli Agustus September Oktober November Turokidun Dua Inani Tiga Salah satun Empat Arbangatun Tun Lima Kom satun Enam Sista tun Tujuh Sabengatun Delapan Amaniatun Sembilan Nisna tun Sepuluh Ngasro Tun Nang Wis Akhada Akhada Nga Saro Nga Saro Ina Nga Ina Nga Saro Salasa Sarasata Terus Ngasaro Pintar Asbangata Ngasaro Om Sata Ngasaro Sitata Ngasaro Pintar Sabe Ngata Ngasaro Sama biata Ngasaro Sisngata Nga Sa Ro Nisruna Nabi Adam Dua Nabi Idris Tiga Nabi Nuh Empat Nabi Hud Lima Nabi Soleh Enam Nabi Ibrahim Tujuh Nabi Lut Delapan Nabi Ismail Sembilan Nabi Ishak Sepuluh Nabi Yakub Satu B Sebelas Nabi Yusuf Dua belas Nabi Ayub Tiga belas Nabi Sufli Fli 14 Nabi Sueb 15
Nabi. Nabi. Musa. Musa. 16. 16. Nabi. Nabi. Harun. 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 17. 17. Nabi. Nabi. Daud. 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 18. 18. Nabi. Nabi. Sulaiman. Sulaiman. 19. 19. Nabi. Nabi. Elias. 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 20 Nabi. 20 Nabi. Eliasa. Eliasa.